pagi-pagi ikat tanda. Okey, casting sedang beras. Cik Mio, Cik Farid, Cik Yuzaim, Cik Mertazan, Adroi, Cik Gloh, bukan tekat Cik Fuzmi. Oh, dah kena pakai suju sai. Wei, kena pakai. Hari jauh hari kita. Oh, dia tadi. Lakau. Cepat. Main dulu. Okey dia tengok apa ni. Siap kamera. Tengok sini. Ikan apa? Okey, beres. MJ. Cik Guding. Cuma ikan. Okey. Cikgu Akmah. Oh, ada juga. Jujur. Kalau dekat tengok gewek ke apa? Gewek. Okey. Cikgu Akmah. Oh, ada juga. Jujur. Kalau dekat tengok gewek ke apa? Okay.